Yang Berhormat, rumpin yang sebut tadi telah pun banyak mengelirukan Dewan. PAC melalui pengerusi PAC telah pun menerima surat pertama daripada Bank Negara pada 18 hari bulan Mac. Dalam surat tersebut, 18 hari bulan Mac yang dibincang dalam mesyuarat PAC pada 4 hari bulan April 2015, surat tersebut menyatakan bahawa Good Star Limited dimiliki oleh seorang individu, tidak dinamakan, seorang individu yang tidak berkaitan dengan Petro Saudi, yang dulu 1MDB kata merupakan ibu bapa syarikat kepada ibu syarikat kepada syarikat Good Star Limited. So sekarang Bank Negara dah sebut syarikat Good Star Limited tidak berkaitan langsung dengan Petro Saudi, manakala dimiliki oleh seorang individu. Itulah apa yang kita masuk ke dalam laporan PAC, iaitu Good Star Limited menurut Bank Negara tidak dimiliki oleh Petro Saudi tetapi dimiliki oleh seorang individu. Tak ada nama dan tak ada perkataan bisikan dalam surat yang bertarikh 18 hari bulan Mac. Selepas memperoli meneliti surat tersebut, PAC tulis surat balik kepada Bank Negara. Kita muktamadkan laporan dan dalam laporan kita hanya sebut seorang individu, tak ada nama. Tak ada jolo dalam laporan. Tapi bila kita tulis surat balik kepada Bank Negara, minta tahu siapa individu tersebut. Dan Bank Negara tulis surat balik 6 hari bulan Mac untuk memberitahu pengurusi, memberitahu PAC menerusi pengurusi bahawa individu tersebut adalah jolo. Dan sekarang seperti apa yang disebut oleh Yang Berhormat Rompin tadi, dia cepat-cepat pergi pinta padamkan ayat tersebut. Yang berbentuk risikan adalah nama jolo, saya terima. Kalau tak nak sebut nama, saya terima. Tapi yang menyebut bahawa syarikat Good Star Limited dimiliki oleh seorang individu, itu pun dia padamkan. Dan dia sebut tadi ada surat kepada semua ahli-ahli parlimen, ahli-ahli PAC bahawa perkara ini sudah dimaklumkan kepada kita bahawa mengapa ayat itu dipadamkan. Tak tahu. Boleh tanya YB Selayang. Boleh tanya YB Bandar Tun Razak yang dulu YB mana? Tumpat. Dulu YB Tumpat. Boleh tanya sama YB siapa lagi ya? Kepung dulu, YB Kepung lama. Yang tak ada sekarang di sini. Kita tak tahu dan satu minggu kemudian kita baru perasan, ayat tu sudah hilang. Macam mana? Lepas tu kita buat press conference, tanya sama pengurusi pada masa itu, kenapa ayat hilang? Dia tak jawab. Mohon pencerahan. Taman Sarang. Lembah Pantai. Ya, sebentar. Ya, Mohd. Lembah Pantai. Ya, pendek saja. Ya, Mohd, Taman Sarang, saya ingin mendapat pandangan, adakah ini dengan izin ya, tantamount to a crime? Adakah ini ya, dengan izin ya, concealment? Ya, adakah ini satu mungkin satu perkara yang boleh disiasat sebagai satu jenayah? Saya rasa sama ada perkara ini merupakan satu jenayah atau tidak, saya serahkan kepada pihak jawatankuasa yang berkaitan dalam parlimen. Tetapi saya yakin ini merupakan satu collusion untuk melindungi Perdana Menteri yang lalu. Saya nak tak sebut lagi. Sebelum pengerusi PAC Yang Berhormat Rompin dilantik, PAC sudah buat keputusan. Kita nak panggil jolo datang. Buat keterangan kepada PAC. Kasih temu bual sikit. Tapi selepas dalam mesyuarat pertama sahaja yang Berhormat Rompin jadi pengerusi, dia kata tak payah panggil jolo lagi. Dan selepas tu dalam mesyuarat-mesyuarat selepas itu, pihak di sebelah sini minta kita perlu soal siasat Yang Berhormat
Najib juga sebab dia merupakan pengerusi kepada Badan Penasihat 1MDB. Banyak dokumen-dokumen dalam 1MDB semua ditandatangani oleh Yang Berhormat Perdana Menteri. Kita nak minta Datuk Seri Yang Berhormat Pekan datang ke PAC sekurang-kurangnya memberikan sedikit keterangan. Tak boleh. Tak boleh. Lepas tak boleh siasat sama Yang Berhormat Pekan, lepas tu Yang Berhormat Pengerusi kata yang Berhormat Pekan tak terlibat dengan 1MDB. Tak siasat mana tahu. Tak siasat mana tahu. Bukan itu saja. Pihak wartawan pun ada tanya sama Yang Berhormat Merumpin. Saya agak Yang Berhormat Merumpin pun masih ingat. Adakah PAC akan minta Yang Berhormat Pekan untuk datang ke PAC? Oh, tak bolehlah. Saya pun nak cari makan. To be fair to Yang Berhormat Rompin, he said it in jest. Okay, he said it in jest. But the point is, kenapa PAC tak minta Yang Berhormat Pekan untuk berikan keterangan dalam PAC? Kenapa ahli-ahli PAC daripada Barisan Nasional yang ada dalam PAC masa itu semua menolak segala cadangan untuk meminta supaya Yang Berhormat Pekan datang memberikan keterangan, walaupun beliau merupakan satu saksi yang cukup penting dalam siasatan 1MDB. Oleh sebab itu, saya rasa ini merupakan peluang keemasan bagi Dewan yang cukup mulia ini untuk memulihkan maruah kepada jawatankuasa kira-kira wang negara. Selepas perkara ini berlaku, saya nak sebut, saya menjadi ahli PAC selama 10 tahun dalam dua penggal yang lalu. I hardly miss any meetings. You can ask my other colleagues. Almost every meeting I will be there. Pengerusi PAC sebelum ni, Tan Sri Abzimi Khalid. Dan selepas itu, Datuk Nor Jaslan. You can ask them. My record for attendance is second only to the pengerusi himself. But selepas Yang Berhormat Rompin bertindak secara sukarela untuk menukar apa yang sudah dimuktamadkan dalam jawatankuasa PAC, I said, forget it lah. This is a waste of time. Kalau pengurusi PAC tak boleh hormati keputusan yang telah pun dimuktamadkan dalam mesyuarat PAC, PAC ini sudah tak boleh guna pakai. PAC ini sudah rosak dan kita perlu menggunakan peluang keemasan ini untuk memulangkan maruah kepada Dewan Parlimen kita. Saya tak mahu bercakap banyak. Sila bawa ke select committee, apakah saya benar bercakap ataupun Petaling Jaya yang benar bercakap. Ada masalah bercakap. Dah tukar. Satu perkara, bawa select committee sama ada saya, apa yang saya cakap tadi benar ataupun apa yang diterangkan oleh PJ apa Damansara itu benar. Biar select committee menentukan sama ada saya betul, sebab apa saya padamkan betul, atau surat-surat yang dikatakan oleh Damansara itu betul. Bawa kepada select committee, saya sedia berhadapan dengan select committee. Saya bertanggungjawab tentang apa yang saya buat. Dan saya hari ini saya minta menteri beritahu agensi mana yang mengesahkan bahawa Gostar itu adalah milik Jolo. Hari ini polis bank negara Esperan tidak tahu di mana John Law berada. Nak suruh saya panggil John Law, sedangkan dulu pun tak boleh panggil. Bawa saya kepada select committee sama ada saya benar ataupun Damansara yang benar. Itu adil. Adil kepada saya, adil kepada Damansara, dan saya nak hari ini Menteri Keuangan jawab agensi mana. Kalau tidak, statement yang dikeluarkan oleh Menteri adalah statement yang tidak bertanggungjawab. Ke atas diri saya, mengelirukan ke atas diri saya selaku pengurusi PMC.
kerana laporan ini tiga suku adalah daripada Ketua Audit Negara. Masih. Damansara. Saya jarang bersetuju dengan Yang Berhormat Rumpin, tapi kali ini saya bersetuju 100%. Kalau ada select committee ditubuhkan untuk menyiasat perkara ini, saya amat mengalu-alukan kerana kita akan mendatau kebenaran macam mana PAC sudah disalahgunakan oleh kerajaan yang lepas untuk melindungi perompak negara Malaysia. Damansara, sebelum